Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Aisyatia, pengacara TV Pemirah anda. Hari ini 8 Mei 2024 telah berlangsungnya Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ismail. Mari kita sama-sama saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Amir Hakim Luqman, wakil daripada seluruh tingkatan 6, ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin kepada warga Ismailians. Semoga hari raya ini memberi kemaafan dan kesejahteraan kepada semua pelajar-pelajar Ismailians. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua pelajar dan guru-guru. Hari ini adalah hari yang amat meriah, makanan sangat banyak, kami semua kenyang-kenyang semua. Terima kasih cikgu-cikgu. Selamat Hari Raya kepada seluruh warga SMK Sultan Ismail. Daripada saya, Muhammad Mafhan, bekas pelajar SMK Sultan Ismail 2023. Demikian berlangsungnya Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ismail. Sekian, terima kasih. TV Perwira, informasi untuk semua.